Bagaimana nak menulis karangan dialog? Karangan dialog adalah karangan berformat. Jom kita dengar dulu temu ramah ini untuk mengetahui bagaimana nak menulis karangan dialog. Assalamualaikum, saya Zayana dari Wartawan Majalah Pelajar. Okey, hari ini saya akan menemu ramah seorang guru iaitu okey, bersama dengan saya Cikgu Zulkifli. Cikgu sihat? Alhamdulillah sihat. Okey, boleh saya tanya sedikit tentang biodata cikgu? Boleh, tak ada masalahnya. Okey. Nama cikgu ialah Cikgu Zulkifli bin Abu Bakar. Cikgu berasal dari Beruas, Perak. Itu sebuah ringkas. Nanti kita akan kenalan lebih lanjut lagi lah. Okay. Sebelum saya datang tadi, saya melihat cikgu membelik sesuatu. Apakah yang cikgu membelikkan itu? Okey, disebabkan sekarang ni PKP, cikgu tak boleh pergi ke sekolah. Jadi cikgu keraplah sekarang tengok album-album lama, kenangan ketika belajar, kenangan di maktab perguruan dan kenangan bersama murid-murid lah untuk mengimbas kembali, melayan perasaan orang kata masa PKP ni. Sangat sedih ya. Okey. Sekarang cikgu mengajar di mana? Boleh saya tahu? Okey, sekarang cikgu mengajar di Sekolah Kebangsaan Seksyen 19 Shah Alam. Sudah berapa sekolah yang cikgu ajar? Okey, sebenarnya cikgu dah mengajar ini merupakan sekolah yang kelima. Sekolah yang pertama cikgu mula-mula mengajar pada Disember 1993, iaitu Sekolah Kebangsaan Seksyen 6 Shah Alam. Kemudian 6 tahun di situ cikgu berkhidmat, cikgu bertukar ke negeri Perak, cikgu mengajar pula di sekolah jenis kebangsaan Cina. Sekolah jenis kebangsaan Cina, Kiwah Matang. Cikgu sempat selama setahun setengah di sana. Mungkin rasa rindu nak balik ke Shah Alam. Kemudian cikgu berpatah balik ke Shah Alam. Cikgu mengajar sekolah yang ketiga, Sekolah Kebangsaan Shah Alam, ataupun sekolah yang tertua ataupun lebih dikenali, Sekolah Kebangsaan Seksyen 16. Kemudian sekolah yang keempat, Sekolah Kebangsaan Seksyen 9. Tambah satu lagi. Kemudian sekarang Sekolah Kebangsaan Seksyen 19. Jadi 5 buah sekolah. Terlalu banyak juga bagi saya 5 buah sekolah itu. Okey, seterusnya soalan saya. Kenapa cikgu memilih kerjaya sebagai guru? Okey. Bila dah habis belajar itu, hasrat cikgu mula-mula nak jadi seorang tentera. Cikgu pernah pergi temu duga tentera bersama kawan-kawan cikgu tapi gagal. Sebab tak cukup tinggi. Nak jadi tentera ni mesti tinggi, tegap. Jadi bila cikgu balik gagal, mak cikgu seronok. Cikgu gagal. Cikgu pun heran kenapa. Waktu cikgu nak pergi tu, mak cikgu tak cakap apa. Mungkin naluri seorang ibu, anak dia berminat, dibiarkan pergi. Tapi walaupun hati dia berat, bila cikgu balik saja ke rumah, mak cikgu macam happy, kata cikgu gagal. Rupanya mak cikgu cakap, mak nak Zul jadi seorang guru. Sejak itu, cikgu menanam dan bercita-cita, buat sungguh-sungguh, cikgu satu hari nak jadi seorang guru. Alhamdulillah, berkat doa seorang ibu, akhirnya cikgu berjaya menjadi guru. Nampaknya impian ibu tu tercapai ya. Alhamdulillah. Okay. Di samping itu juga, boleh saya tahu sudah berapa lama jadi cikgu ya? Okey, kalau ikutnya, cikgu mula menjadi guru ni pada tahun 1993, ketika itu Disember. Sebab dia bermula Disember, bukan Januari. Sebab pada bulan November, boleh katakan seluruh Malaysia ketika itu banjir. Jadi, sekolah akan ditutup pada bulan Oktober dan bulan November. Untuk jadi cuti sekolah panjang masa tu, hampir 2 bulan. Jadi sesis persekolahan dia bermula pada 1 Disember. Jadi kalau ikut 1 Disember, sekarang dah tahun 2021, hampir dekat 30 tahun lah menjadi seorang guru. Okey, seterusnya, cikgu ada beberapa tips yang cikgu nak kongsikan untuk menjadi seorang guru? Okey, sebenarnya nak menjadi seorang guru ni, satu syarat, kita mesti jatuh cinta dulu. Jatuh cinta dengan profesi kita sebagai seorang guru. Sebab nak menjadi guru ni bukan mudah. Kita berhadapan dengan murid. Kalau orang yang kerja kilang, dia tahu dah, dia pergi kerja kilang, ini kerja dia buat. Dia duduk situ cukup masa, dia balik. Tapi nak jadi seorang guru ni, kita berhadapan dengan murid. Dalam satu kelas ada 40 orang. Kita kena jaga mereka dalam satu jam. Itu baru satu kelas. Bayangkan berapa banyak kelas yang kita ajar. Jadi kita kena berhadapan dengan, kalau 40 orang, 40 kerenah. Murid ni dia tak sama. Okey, satu. Yang kedua, kita kena sabarlah. Yang kedua, kita kena ada ilmu. Nak jadi seorang guru ni bukan sekadar minat saja. Kita kena ada ilmu macam mana nak tackle murid yang
yang hero-hero lah, nakal-nakal, murid yang suka menangis, murid yang takut datang ke sekolah, murid yang ada masalah kat rumah, murung dalam kelas dan sebagainya. Kita kena selesaikan. Kalau ada 40 orang murid, kita kena selesaikan setiap seorang murid tu, baru murid tu boleh belajar dengan selesa. Kita sebagai guru pun barulah boleh mengajar dengan selesa di dalam kelas lah. Itu tip ringkas lah. Selain daripada tu ada sikit lagi lah. Nak berhadapan dengan seorang guru, kalau kita tengok hari pertama persekolahan, murid datang, ibu bapa hantar murid tahun 1 khususnya, ada yang lari dan sebagainya. Baru-baru ni pun masa PKP, cikgu diminta oleh guru sesi petang membantu ada murid yang tak nak masuk ke kawasan sekolah, meronta-ronta di depan pagar, meronta-ronta dalam kereta. Jadi kita kena ada ilmu macam mana nak bimbing tu satu. Dan kita kena ada perasaan sabar, dan yang paling penting kita kena ada perasaan sayang dengan anak murid ni. Okay? Bila kita sayang murid, insyaAllah murid akan sayang kita lah. Seperti yang cikgu ceritakan tadi, saya rasa macam saya pun rindukan zaman-zaman sekolah saya. Sangat ada macam-macam kerana betul lah apa yang cikgu ceritakan. So seterusnya, boleh cikgu ceritakan sebersedikit kenangan manis sebagai seorang guru? Okey, kalau ikut kenangan manis ni, sebagai seorang guru, apabila melihat murid berjaya, khususnya cikgu hampir 20 tahun lebih mengajar murid tahun 6 yang terlibat dalam peperiksaan UPSR. Jadi bila diumumkan keputusan, cikgu biasanya menjadi pengacara majlis lah. Dan pada masa yang sama juga, cikgu menjadi penyelaras tahun 6 dan menjadi guru disiplin untuk mengawal pelajaran. Jadi cikgu terpaksa tiga. Menjadi guru mata pelajaran, BM, menjadi penyelaras, kemudian menjadi pengacara, jadi guru disiplin nak jaga murid dan sebagainya. Tapi satu kepuasan bagi cikgu apabila dapat melihat keputusan yang dipaparkan, kejayaan murid. Satu kenangan manis lah yang tak dapat cikgu lupakan, apabila 84 orang pelajar di salah sebuah yang cikgu ajar penuh di atas pentas tu, mereka memegang kertas yang tertulis masa tu 5A. Itu antara kenangan manis lah. Selain daripada tu, kenangan manis ni kita kita sebagai guru ni, apabila diraikan oleh murid, kita tak minta apa-apa. Terutamanya bila hari guru, bukan cikgu nak bangga apa-apa. Setiap kali hari guru, alhamdulillah lah, murid ingat cikgu. Ada kalanya dalam kereta cikgu tu penuh dengan hadiah semasa hari guru. Dan bila ada hari guru pula, ada apa, pencalonan daripada murid-murid untuk tokoh guru, cikgu pernah dapat macam-macam. Cikgu pun heran kenapa kereta cikgu ni mana satu. Cikgu pernah dapat guru paling garang, guru paling penyayang, guru paling popular. Dan terbaru ni pula cikgu dapat guru paling lawak. Cikgu pun tak tahu sebab. Okey, inilah satu kenangannya yang pernah cikgu dapat. Contohnya masa hari guru ni, guru favourite sesi pagi, kategori lelaki. Ini contohnya lah, bukan cikgu nak bangga. Boleh katakan setiap tahun, inilah kenangan kita sebagai guru ni. Apabila kita penat lelah dalam kelas, kita bersabar, kita kenal dengan murid, murid akan dekat dengan kita. Walaupun dia dah balik ke rumah sekarang ni, boleh katakan setiap hari murid akan tanya, cikgu buat apa? Cikgu bila nak pergi sekolah? Kita akan ada satu perasaan. Sebab tu orang tua-tua kata, jauh di mata, dekat di hati. Nampak gayanya kita tahu ya, cikgu Zul ni sangat terkenal di semua sekolah yang dia mengajar. Apakah nasihat cikgu kepada bakal-bakal guru yang akan menjadi guru? Okey, sebelum tu tadi masih bertanya, boleh cikgu tanya tak? Wartawan ni berminat atau tidak menjadi seorang guru? Saya tengok macam menarik jadi seorang guru ni. Tapi saya tak tahu saya mampu ke tak. Okey, tak apalah. Sekurang-kurangnya dah menarik nak jadi seorang guru. Sebenarnya nak menjadi seorang guru, satu nasihat cikgu lah. Okey, nasihatnya banyak. Ringkasnya, satu, kita kena jatuh cinta tadi seperti yang cikgu cakapkan. Dan ada kawan cikgu yang baru 3 tahun menjadi seorang guru, kemudian dia tukar kejaya. Sebab apa? Dia kata masuk ke kelas tak tahan dengan kerenah murid yang nakal, ada yang berak dalam kelas lah, yang rosakkan harta benda menjerit-jerit. Dan dia kata dia tak boleh tengok buku. Hari-hari menghadap benda yang sama, kena tanda buku. Jadi nak menjadi seorang guru ni, satu, kita jatuh cinta dengan kerjaya kita sebagai seorang guru. Dan kita kena sabar menghadapi pelbagai kerenah. Mungkin tahu ini kerenah murid ni, kita dah berjaya selesaikan, murid ni pun pergi ke sekolah menengah. Contoh kalau sekolah darjah 6, tahun depan kita terima murid baru, dia akan ada pula kerenah baru. Kita kena fikir pula macam mana nak selesaikan kerenah baru. Jadi seorang guru ni memang kena banyak bersabar. Okey, kalau kita tengok dalam televisyen, dalam internet dan sebagainya, macam-macam guru. Tapi guru ni dia kepala dia kena kreatif. Dia kena gila-gila lah sekian dengan murid. Kita kena anggap murid macam cikgu. Sebagai seorang guru, kalau dalam kelas waktu cikgu marah, cikgu akan marah sungguh-sungguh sampai murid takut,
Ada pernah cikgu marah murid tahun 3 sampai terkencing. Jadi pengalaman cikgu sebagai guru, sebagai guru pun cikgu akan marah dia sungguh-sungguh. Biar dia takut dia buat salah, dia akan tahu kenapa. Kalau cikgu buat lawak dengan mereka, biar mereka ketawa terbahak-bahak, biar mereka gembira, hilangkan stres. Tapi kalau dia menangis, cikgu akan pujuk sampai dia hilang. Menangis dia, dia gembira balik nak belajar dan sebagainya. Jadi kita kena kreatif lah. Nak jadi seorang guru ni kena kreatif. Macam mana kita nak berhadapan dengan murid-murid. So kepada bakal-bakal guru tu, kenalah dengan nasihat cikgu. Iaitu kena jadi guru yang penyabar, kreatif. Kena tahu kerenah anak-anak murid dia. Barulah dapat jadi guru yang cemerlang. Okey, akhir sekali lah. Sebagai cikgu dah jadi 30 tahun sebagai cikgu lah. Bila agaknya cikgu nak pencin? Soalan ni bila kita akan tanya guru lah. Bila posting, bila pencin? Bila dalam keadaan sekarang dah duduk kat rumah, tahun lepas dengan tahun ni, dah rasa macam pencin. Walaupun mengajar daripada rumah PDPR, tapi suasana tu dah rasa macam inilah, bila aku akan pencin ni apa kena buat. Mula-mula tahun lepas tu rasa panik juga, sebulan yang pertama tu. Jadi kita kena cari sesuatu. Jadi untuk makluman, cikgu akan pencin insyaAllah lah pada 5 hari bulan 2, 2026. Cikgu sedang menanti satu tarikh keramat itu untuk pencin lah. Cikgu pencin awal sikit, kali ikut 60, tapi cikgu ambil 56 sajalah. Agak kesiannya ketika pandemik ni, kita tengok ramai cikgu-cikgu yang tak dapat nak buat majlis persaraan bersama dengan anak murid kesayangannya. Tapi tak apa, dekat sekarang pun kita ada online, so kita still boleh buat juga majlis persaraan secara online. Soalan terakhir daripada saya ialah, apakah yang cikgu akan lakukan selepas pencin? Okey, bila cikgu pencen, cikgu sentiasa menantikan tarikh keramat tadi seperti cikgu cakap, 5 Februari 2026. Okey, bila cikgu dah berpencen, cikgu dah tinggal alam pekerjaan sebagai seorang guru. Tapi bila kita dah pencen, nama kita tetap pergi ke mana-mana, orang akan panggil. Macam cikgu lebih selesa lah dengan murid-murid, murid akan panggil cikgu Zul, cikgu Misai dan sebagainya lah. Bila dah pencen nanti, insyaAllah cikgu akan pulang ke kampung. Cikgu doakan mak cikgu panjang umur, cikgu dapat tinggal bersama dengan dia, dapat berkhidmat dengan dia. Itu satu. Yang kedua, cikgu nak mengusahakan tanah-tanah pusaka yang ditinggalkan oleh arwah bapa cikgu. Sekurang-kurangnya dapat hasil macam sekarang cikgu ada usahakan kelapa sawit, getah dan sebagainya lah. Bila sebut nama mak dan ayah ni, cikgu rasa sedih sikit lah. Jadi adalah perancangan cikgu. Sebab sedikit bila ada cuti sekolah je, memang cikgu menantikan. Jadi sekarang memang cikgu stres. Bila waktu PKP ni, memang cikgu stres. Sebab cikgu boleh kata pantang cuti hari Jumaat, memang cikgu balik lah. Okay? Jadi sebab apa? Bagi cikgu, beruas di hatiku, mak di hati. Okay? Itu sajalah. Betul kata cikgu tu, ibu bapa adalah kita punya jantung hati kita. Okey. Akhir sekali, saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Cikgu Zul kerana berkongsi rahsia sebagai seorang guru. Sama-sama. InsyaAllah kalau ada kelapangan, boleh lalu kat rumah cikgu ni, singgah-singgahkanlah. Singgah-singgahlah. Boleh cikgu belanja. Sekarang ni PKP, tak boleh belanja. InsyaAllah kita berjumpa lagi. Okey, sama-sama. Okey. Di sini cikgu akan terangkan sebaringkas bagaimana nak menulis karangan dialog. Karangan dialog juga dia ada pendahuluan, ada isi dan penutup. Dalam karangan dialog, yang pertama kita mesti beri salam, kemudian kita bertanya khabar, kita minta maaf jika mengganggu. Sebab kita pergi rumah orang, belum tentu orang suka. Okay. Yang keempat, kita nyatakan tujuan kita hadir. Apa tujuan kita hadir ke rumah kawan untuk temu ramah. Yang keempat, yang kelima, kita bertanya soalan. Ini paling penting. Sekurang-kurangnya 5 soalan kamu boleh tanya. Dalam kata tanya ada 8. So carikan 5. Contohnya, siapakah, bilakah, bagaimanakah, di manakah, mengapakah, kenapakah dan sebagainya. Sekurang-kurangnya 5 soalan berkaitan dengan tujuan kita pergi temu ramah. Dan yang keenam, kita apakah harapan dalam tajuk perbualan itu. Kalau contohnya dia seorang olahragawan, mungkin satu hari ni dia nak jadi seorang pelari terkenal seperti Usain Bolt dan sebagainya. Kalau dia seorang yang berbakat dalam menyanyi, mungkin dia nak jadi seperti Siti Nurhaliza, menjadi penyanyi terkenal dan sebagainya. Dan akhir sekali, penutup, kita ucapkan terima kasih kerana sudi temu ramah. Itu saja format untuk menulis dialog. Okay, di sini cikgu paparkan contoh karangan dialog. Kamu boleh lihat sebagai panduan, dan kamu pun telah dengar tadi rakaman perbualan tentang seorang wartawan pergi menerima seorang guru.
Okey. Jadi sebagai latihan untuk minggu ini, okey, cikgu beri kepada kamu tajuk soalan ni begini. Kamu dikehendaki menemu ramah rakan yang menang pertandingan bercerita. Tulis dialog perbualan kamu itu. Okey, itu saja yang cikgu nak terangkan seberingkas bagaimana cara menulis karangan dialog.